Mudah kan 3 kali punca kuasa 2 prinsipal kepada 500x kuasa 3. Jadi apa yang kita akan lakukan di sini ialah mencuba dan memecahkan benda yang kita ada di bawah tanda radikal kepada sesuatu yang punca kuasa 2 sempurna. Kemudian kita boleh ambil punca kuasa 2 kepada semua benda itu secara berasingan dan tinggalkan selebihnya di dalam tanda radikal. Perkara lain yang kita perlu ingat ialah punca kuasa 2 prinsipal, tanda radikal di sini bermaksud nombor punca kuasa 2 positif. Jadi, mari fikirkan mengenainya sejenak. Jadi, mari lihat jika kita boleh pecahkan 500x kuasa 3 kepada kuasa 2 sempurna dan benda lain yang mungkin bukan kuasa 2 sempurna kerana 500 bukanlah punca kuasa 2 sempurna, x kuasa 3 bukanlah punca kuasa 2 sempurna terus dari permulaan. Jadi apabila berasa sebersalah, kita hanya boleh mula faktorkan perdana dan mula mungkin kita akan menemui kuasa 2 sempurna. Jadi 500 boleh dibagikan dengan 5 dan ia ialah 5 kali 100. Dan anda mungkin sudah kenal bahawa 100 ialah kuasa 2 sempurna. Ia ialah 10 kali 10. Tetapi jika anda tidak tahu itu, anda hanya boleh terus faktorkan. Anda boleh katakan 100 ialah 2 kali 50. 50 ialah 2 kali 25. Dan 25 ialah 5 kali 5. Jadi anda nampak kuasa 2 sempurna di sini kerana anda akan nampak 2, 2, anda mempunyai 2 kali 2 dan anda mempunyai 5 kali 5. Jadi anda boleh katakan 100 ialah 10 kali 10 atau anda boleh katakan ia ialah 2 kuasa 2 kali 5 kuasa 2. Antara benda itu memudahkan kita untuk pecahkan benda ini. Dan kemudian x kuasa 3 ialah benda yang sama seperti x kuasa 2 di sini. Jelaslah benda yang sama dengan x kuasa 2 kali x yang membenarkan kita memecahkan ia kepada kuasa 2 sempurna dan sesuatu yang bukan kuasa 2 sempurna. Jadi mari menulis semula nombor ini di bawah tanda punca prinsipal. Jadi ini akan menjadi bersama dengan 3 kali, saya akan tinggalkan sedikit ruang di sini, 3 kali 500. Saya boleh menulis ini semula sebagai 100 kali 5. Dan 100 saya boleh menulis sebagai 10 kuasa 2. Jadi yang di sini saya boleh menulis ia sebagai 10 kuasa 2. Saya tak perlu lakukan semuanya di sini tapi ini boleh membantu anda untuk mengenal bahawa inilah kuasa 2 sempurna. Ianya ialah 4 kali 25 dan itulah kuasa 2 sempurna. Jadi 10 kuasa 2 saya akan menulis ini sebagai 10 kuasa 2. 10 kuasa 2 kali 5. Itulah 500 di sana. Dan saya boleh menulis semula x kuasa 3 sebagai x kuasa 2 kali x. X kuasa 2 kali x dan kemudian biar saya kembangkan punca prinsipal saya di sini. Dan kita tahu dari sifat asas eksponen kerana itulah yang kita lakukan di sini. Mengambil punca kuasa 2 sesuatu ialah benda yang sama dengan mengambil pecahan eksponen. Jadi sifat yang sama digunakan. Ini ialah sama dengan 3 kali punca prinsipal 10 kuasa 2 kali punca prinsipal 5 kali punca prinsipal 5 kali punca prinsipal kuasa 2 kali punca prinsipal x. Dan sekarang kita boleh mudahkan semua ini. Jadi punca prinsipal x kuasa 2 kepada punca prinsipal 100 akan menjadi positif 10. Negatif 10 juga akan bersamaan 100 tetapi jika mengambil punca prinsipal, anda hanya kisar mengenai punca kuasa 2 positif. Jadi yang di sini akan menjadi 10. 5 bukan kuasa 2 sempurna, jadi kita hanya akan tinggalkan ungkapan ini sebagai punca kuasa 2 5. Punca kuasa 2 x kuasa 2 di sini, anda mungkin cenderung, saya telah lihat ini dilakukan beberapa kali, anda cenderung untuk mengatakan, hey, itu hanya akan menjadi x. Punca kuasa 2 x akan menjadi x. Tetapi bagaimana jika x ialah negatif? Jadi bagaimana jika x ialah negatif? Katakan x ialah negatif 2 dan x kuasa 2 akan menjadi 4. Dan
punca prinsipal 4 ialah bersamaan dengan positif 2. Ialah bersamaan dengan punca kuasa 2 positif. Jadi anda tidak boleh mengatakan bahawa benda ini di sini akan bersamaan dengan X, kerana dalam kes ini ianya bersamaan dengan nilai mutlak X. Jadi itu yang kita lakukan. Kita katakan ini bersamaan dengan, tidak kira X positif atau negatif, kita mahu punca kuasa 2 positif. Jadi anda katakan ianya bersamaan dengan nilai mutlak X. Itulah apa yang punca prinsipal lakukan untuk kita. Dan sekarang kita mudahkan sedikit. Ingat pendarapan, ia bukan hanya kita hanya mendarap ungkapan di sini. Ia tidak kira bagaimana kita lakukannya. Kita boleh tukarkan susunan. Jadi kita mempunyai semua benda ini di luar radikal. Darapkan sesama sendiri dahulu dan kemudian kita mempunyai radikal. Jadi kita mempunyai 3 kali 10 kali nilai mutlak X. 3 kali 10, 3 kali 10 ialah 30. Jadi kita mempunyai 30 nilai mutlak X kali nilai mutlak X kali punca kuasa 25 kali punca kuasa 2X. Dan kedua-dua anda mempunyai punca kuasa 25 dan punca kuasa 2X. Anda sebenarnya boleh menulis ia semula di sini sebagai punca kuasa 25X. Anda mengambil produk kepada dua benda yang sama kuasa, itu sama dengan mengambil produk dan kemudian jadikan ia kepada kuasa pecahan, atau saya rasa itu cara lain untuk fikirkannya, dan kemudian mengambil punca kuasa 2. Jadi ini semua dimudahkan kepada 30 kali nilai mutlak X kali punca kuasa 25X.